murid-murid, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi melayari channel Cikgu Aznida. Standard kandungan yang akan kamu pelajari hari ini ialah reka bentuk produk menggunakan tenaga boleh baharu. Standard pembelajaran yang akan kamu pelajari hari ini ialah yang pertama, melakar reka bentuk produk yang menggunakan tenaga boleh baharu. Yang kedua, menilai lakaran yang dipilih dan membuat penambahbaikan. Yang ketiga, menerangkan peralatan dan bahan yang akan digunakan untuk menghasilkan produk yang menggunakan tenaga boleh baharu. Dan yang keempat, mengira dan membuat anggaran kos bahan bagi produk yang akan dihasilkan. Sebelum melakarkan reka bentuk produk yang menggunakan tenaga boleh baharu, kita perlu mengenal pasti teknologi yang akan digunakan sama ada melalui tenaga solar, hidro, angin atau sebagainya. Dalam projek kita kali ini, kita akan membina kipas solar. Ini bermakna kita akan menggunakan tenaga solar sebagai punca tenaga elektrik. Mari kita lihat rajah ini. Ia menunjukkan tenaga elektrik diperolehi daripada tenaga solar. Tenaga ini akan digunakan untuk menggerakkan bilah kipas projek kita nanti. Untuk makluman kamu, keluasan permukaan panel solar akan mempengaruhi jumlah kepada tenaga elektrik yang dikeluarkan. Ini bermakna jika semakin besar ruang kepada panel solar tersebut, makin banyaklah tenaga elektrik yang dihasilkan. Setelah kita mengenal pasti produk yang akan dibuat, beberapa lakaran idea perlu dihasilkan. Kita boleh menghasilkan sekurang-kurangnya 2 lakaran idea jika projek ini dihasilkan secara individu. Jika berkumpulan pula, setiap ahli perlu menyumbangkan 1 lakaran idea. Mari kita lihat contoh lakaran yang pertama. Pada lakaran ini, kamu dapat melihat bahagian yang perlu ada pada bentuk kipas solar kita ini. Okey, yang pertama ada panel solar, ada bilah kipas, ada motor, ada board infra, ada board lekap dan juga Swiss. Mari kita lihat lakaran yang seterusnya. Ini pula ialah lakaran yang kedua. Pada lakaran kedua ini, kita dapat melihat bentuknya agak berbeza daripada bentuk lakaran yang pertama tadi. Akan tetapi, bahagian yang perlu ada pada lakaran ini adalah sama. Seterusnya, ini ialah lakaran yang ketiga. Bentuk lakaran yang ketiga ini juga amat berbeza daripada lakaran pertama, kedua. Kita boleh membuat lakaran yang mengikut daya imajinasi masing-masing. Setelah membuat perbincangan antara ahli kumpulan, kita boleh membuat gabungan daripada lakaran 1, 2 dan 3 untuk membuat lakaran yang terbaik. Lakaran terbaik ini perlulah mempunyai ukuran dan juga bahagian-bahagian yang perlu ada pada kipas solar kita nanti. Selepas membuat gabungan lakaran 1, 2 dan 3 itu tadi, kita perlulah membuat penilaian lakaran dan membuat penambahbaikan. Terdapat beberapa elemen yang perlu diperhatikan ketika membuat penilaian. Okay, elemen yang pertama dari segi rupa. Okay, reka bentuk dan kedudukan bilah kipas, Swiss dan panel solar. Adakah ianya sesuai mengikut lakaran kita tadi? Okay, tidak sesuai. Kenapa? Kita perlu ubah kedudukan Swiss ke bahagian tepi projek. Mungkin kedudukan Swiss di hadapan kipas tu dia akan mengganggu ataupun membahayakan ketika kita ingin menekan Swiss tersebut. Yang kedua ialah ruang. Okay, ruang ini ialah ruang tapak, ruang panel solar dan juga ruang motor. Adakah ia sesuai? Ya, ia sesuai. Okay, elemen yang ketiga ialah saiz. Okay, saiz bilah kipas dan juga saiz panel solar. Okay, adakah ia sesuai? Oh, ia tidak sesuai. Kenapa ya? Okay, kita perlu besarkan saiz board infra dan saiz bilah kipas agar hasil projek lebih berkesan. Okay, elemen yang terakhir iaitu nilai. Okay, nilai warna dan gabungan bentuk. Okay, ianya sesuai.
Selepas membuat penilaian kepada lakaran dan membuat penambahbaikan, kita perlu menghasilkan lakaran yang terbaik. Okey, ini merupakan hasil lakaran yang telah dinilai dan juga ditambah baik. Okey, mari kita lihat apakah perbezaannya. Okey, kelihatan panel solar kedudukannya lebih tinggi dan tapaknya kelihatan lebih agak lebar. Swissnya telah diubah daripada berdepan dengan kipas. Ia telah berada di bahagian tepi board impra tersebut. Alatan bahan yang digunakan adalah berbeza mengikut jenis projek. Bagi menghasilkan kipas solar, alatan dan bahan yang digunakan adalah seperti yang berikut. Okey, yang pertama, gunting serbaguna. Fungsinya ialah untuk memotong board lekap. Yang kedua, pisau boleh laras. Fungsinya ialah untuk memotong board impra. Yang ketiga, alas pemotong. Fungsinya ialah untuk melapik bahan untuk dipotong dengan menggunakan pisau. Yang keempat, pensel. Digunakan untuk menanda. Yang kelima, pemutar skru Phillips. Digunakan untuk mengetatkan dan melonggarkan skru Phillips pada bongkah penyambung. Yang keenam, pembaris keluli. Ia digunakan untuk mengukur dan memindahkan tanda jarak pada bahan projek. Dan yang terakhir sekali ialah pelucut wayar. Ia digunakan untuk melucutkan penebat daripada wayar. Mari kita lihat apakah bahan-bahan yang akan digunakan pula nanti. Okey, yang pertama, wayar. Ia digunakan untuk menghubungkan komponen elektrik dan mengalirkan arus elektrik. Yang kedua, panel solar. Fungsinya ialah untuk menyerap cahaya matahari bagi menghasilkan tenaga elektrik atau tenaga haba. Yang ketiga, board impra. Digunakan untuk membuat bahagian badan projek. Yang keempat, batang aiskrim. Ia digunakan untuk mengukuhkan lagi bahagian tapak projek. Yang kelima, swiss. Digunakan untuk memutuskan dan menyambungkan litar elektrik. Yang keenam, board lekap. Digunakan untuk membuat bahagian tapak projek. Yang ketujuh, glue sentuh. Digunakan untuk mencantumkan kepingan bahan yang dipotong. Yang kelapan, bilah kipas. Fungsinya ialah untuk menggerakkan udara apabila disambungkan dengan motor. Yang kesembilan, motor. Fungsinya ialah untuk menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga kinetik. Dan yang terakhir sekali ialah bongkah penyambung. Ia digunakan untuk menyambungkan dua wayar ataupun kaki komponen. Langkah yang seterusnya ialah membuat pengiraan anggaran kos bahan yang akan digunakan untuk menghasilkan kipas solar. Okay, yang pertama, motor. Spesifikasinya ialah 3 volt hingga 6 volt. Harga satu unit ialah RM2. Okay, jumlahnya ialah RM2. Yang kedua, bilah kipas lembut. Okay, spesifikasinya ialah diameternya berukuran 80mm. Harga satu unit ialah RM1.20. Okey, jumlah harganya ialah RM1.20. Yang ketiga, panel solar. Okey, spesifikasi untuk panel solar ialah 3.7 volt, 0.55 watt. Harga bagi satu unit ialah RM5.80. Jumlahnya ialah RM5.80. Okey, yang keempat, okey, swiss. Swissnya ialah 3A, 250 volt. Harganya untuk satu unit ialah 70 sen. Jumlahnya ialah 70 sen. Yang kelima, wayar. Spesifikasinya ialah 0.5 mm. Harga bagi satu meter ialah 50 sen. Okey, jumlah yang diperlukan ialah 10 sen. Okey, seterusnya ialah glue sentuh. Okey, harga bagi satu unit ialah RM3.80. Okey, jumlah yang diperlukan ialah 20 sen. Okay, yang ketujuh, board lekap. Okay, spesifikasinya ialah 1mm tebal. Harga bagi satu unit ialah RM4.50 dan jumlahnya yang diperlukan ialah RM1.50. Okay, yang kelapan,
Okey, yang ke-8 bot Impra. Okey, spesifikasinya ialah 3 mm. Dia tebal. Okey. Harga satu unit ialah RM3.80. Jumlah harga ialah RM1.90. Yang ke-9 bongkah penyambung. Spesifikasinya ialah 6A 12W. Harga satu unit ialah RM1.20. Kita memerlukan 3 slot. Okey, jumlahnya ialah 30 sen. Okey, yang ke-10 batang aiskrim. Spesifikasinya berukuran 1 mm darab 18 mm darab 150 mm. Okey, harga satu unit, harga satu paket ialah RM1.80. Bilangan kuantiti yang diperlukan ialah 6 batang. So jumlah harganya ialah 20 sen. Okey, jadi jumlah besar bagi keseluruhan kos untuk membuat kipas solar kita nanti ialah RM13.90. Baiklah murid-murid, nampaknya kita telah sampai di akhir pelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu akan dapat yang pertama, melakarkan mereka bentuk produk yang menggunakan tenaga boleh baharu. Yang kedua, menilai lakaran yang dipilih dan membuat penambahbaikan. Yang ketiga, menerangkan peralatan dan bahan yang akan digunakan untuk menghasilkan produk yang menggunakan tenaga boleh baharu. Dan yang keempat, mengira dan membuat anggaran kos bahan bagi produk yang akan dihasilkan. Sekian dahulu untuk kali ini. Terima kasih kerana sudi melayari channel Cikgu Aznida. Jangan lupa untuk subscribe dan juga menekan tombol loceng untuk mendapatkan notifikasi video-video Cikgu yang akan datang nanti. Sehingga bertemu di lain masa. Bye!